Assalamualaikum, salam sejahtera. Jom belajar bahasa medical. Okey, hari ini kita belajar dua perkataan lagi. Distant, proximal. Distant, proximal. Distant ni maksudnya menjauh. Ha, macam lagu menjauh tu. Allahuakbar. Ataupun proximal ni dekat. Okey. So, kalau kata luka dia tu di bahagian tangan yang hujung ni, kita boleh sebut ya. Okey. Open wound one third of distal right hand. One third of distal right arm. Orang tahu dah mana luka dia belah-belah hujung ni. Okey. Kalau dia patah terbuka dekat proximal of right leg. Habak je. Okey. Proximal open fracture. Okey, nampak ada tulang dia. Proximal right leg ataupun kalau kaki kita sebut lower limb. Kalau tangan kita sebut upper limb. Upper limb, lower limb. Okey. Distal jauh, proximal dekat. Terima kasih kerana menonton.